Bagi sepot, dah sana. 5 gol. Mantap sekali. Oh, 6 mantap. Ulang 6. Tendang serbaik nak enak. Kasih 11. Woi.
Maju, lima, maju kah, 12. Maju. Enak. Matikan. Pegang. Ya. Pukul.
tujuh, kasih masuk tujuh tuh. Tenang dong, bos. Betul lima, kasih lima. Kasih lima tuh. Berapa? 15. Bola ke belakang tadi. 13. Ya, Oma, terima bola. Ya,
Yeah.